Terima kasih, Dato' Yang Ketua. Saya ingin bertanya saudara Yang Berhormat daripada Beaufort, Timbalan Menteri, tentang masalah penswastaan sistem pekerja kepada syarikat-syarikat. Mengapakah satu tender terbuka tidak diadakan supaya kita dapat memilih syarikat konsesi yang paling baik? Yang pertama. Yang kedua ialah memandangkan bahawa pihak kerajaan tempatan, Kementerian Kerajaan Tempatan telah pun mengecualikan tiga negeri daripada proses pengambil alihan atau penswastaan sisa pekerja kepada syarikat-syarikat tersebut, iaitu negeri Perak, Selangor dan Pulau Pinang. Adakah bantuan yang diberikan sebelum ini akan ditamatkan, dan bolehkah Yang Berhormat Timbalan Menteri menyatakan apakah bantuan yang telah diberikan kepada pihak berkuasa tempatan di ketiga-tiga negeri ini sebelum ini? Saya tahu mungkin perlukan notis, tapi kalau boleh dapat maklumat ini kemudian, kerana ini adalah penting. Tanpa bantuan kewang ini, saya rasa ia tentu akan membawa beberapa kesulitan. Dan adakah Yang Berhormat sedar bahawa di antara sebabnya mengapa ketiga-tiga kerajaan negeri mahu menjalankan tugas ini secara berasingan atau bersendirian ialah ketidakyakinan bahawa perkhidmatan yang diberikan boleh memuaskan atau memenuhi piawaian antarabangsa, selain daripada memastikan bahawa alam sekitar dapat dilindungi, khususnya dalam pencemaran daripada air buangan licik. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih atas pandangan dan juga maklumat. Teman-teman Yang Berhormat dan Diwan ini, Yang Mulia ini, bahawa Kerajaan Persekutuan telah memilih konsesi ini secara tindak terbuka, yaitu kira-kira 10 tahun yang lepas. Dan ketiga-tiga inilah merupakan konsesi yang telah berjaya, dan melihat daripada prestasi mereka di segi aspek kewangan dan sebagainya, itu diantaranya kriteria yang telah dipilih oleh Kerajaan Persekutuan. Sementara soalan yang kedua Yang Berhormat, adakah kerajaan meneruskan bantuan-bantuan kepada negeri-negeri yang dikuasai oleh pembangkang? Untuk mulaman Yang Berhormat, di segi peruntukan yang mengikut perlembagaan itu akan diteruskan, dan dari masa ke masa juga kita akan meneruskan bantuan-bantuan yang lain kepada PBT, tetapi tidaklah melalui kepada kerajaan negeri, yang mulai kepada SDO di negeri-negeri yang berkenaan. Jadi saya berjaminan kepada Yang Berhormat bahawa peruntukan yang disediakan mengikut perlembagaan hak negeri itu akan diteruskan, dan juga kita akan meneruskan bantuan-bantuan yang lain tetapi tidak melalui kepada PBT yang berkenaan atau negeri yang berkenaan, tetapi melalui SDO. Yang ketiga, kenapa tidak keyakinan negeri-negeri? Saya percaya satu hari nanti jika sekiranya konsesi ini berjaya, saya yakin Pulau Pinang akan masuk, Selangor akan masuk, Perak akan masuk, Kelantan juga akan menyertai. Sebab sebenarnya tumbuhan yang murah ini menguntungkan negeri-negeri. Tetapi memang mungkin saya sendiri juga berpendapat bahwa kalau saya dalam pihak oposisi, saya mengatakan bahwa mungkin tidak ada konfidensi saya kepada pengusahaan ini. Tetapi percayalah, yakinlah bahwa kerajaan mengambil tanggungjawab ini adalah kerana dengan membantu negeri-negeri yang kurang berkepercayaan. Dan untuk makluman Yang Berhormat, Diwan Yang Mulia ini, kita berbelanja lebih kurang dari 770 juta ringgit Malaysia untuk membantu membayar kepada konsesi-konsesi yang berkenaan. Terima kasih.